Okay, saya sekarang saya nak mulakan projek projek menjahit dan juga projek memotong dan menjahit baju. Sekarang saya dah nak mulakan balik semula dan pergi saya punya projek. Dulu saya biasa buat alteration yang mana ramai orang suruh saya buat untuk memendekkan seluar, memendekkan skirt ataupun apa-apa saja yang untuk bahan untuk kita buat alteration lah. Sekarang saya mulakan projek ni balik sebabkan COVID dah rasa dah tak ada, ada lagi tapi berkurangan sekarang dan ramai dah boleh keluar dan boleh datang ke rumah saya dan saya pun boleh jumpa kawan-kawan semua dari luar. Jadi sekarang saya nak mulakan projek balik sebab ramai apa ni yang ada kita saya buat adalah saya dapat sedikit bahan lah. Okay. Apa pun saya kan nak buat untuk alteration untuk seluar. Banyak seluar yang saya dapat sekarang untuk bahan mana saya nak memendekkan pada seluar. So, jom kita mulakan pemotongan sekarang. Saya akan mulakan dulu untuk
saya akan mulakan untuk menjahit alteration ni dengan mesin. Lepas saya dah lipat, saya dah potong. Lepas tu saya jahit jujur. Lepas tu saya iron. Sekarang saya akan mulakan jahit dengan mesin. Sampai jumpa lagi. See you in the next video. Bye-bye. Assalamualaikum.